Dia makan sampah. Tak lama lama biasa dia makan tengok dia diam dulu. Kau makin lama macam api nampak. Macam mana bakar macam ni? Eh? Yes sir. Yes sir. I'm looking sir. Sama mal ni, we to kan sian. Yeah, that's why looking there, bayu there. Bayu. Ah. Ah. Bayu kitchen ni, apa yeri je. The kitchen side, the behind the kitchen. Oh, sir, there, up there. Yeah, yeah, yeah. I come in, sir, really. Ini jengkok naik atas.